Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pada pagi ni saya nak belanja korang makan angin jalan-jalan ke Lubuk Merbau, Kuala Kangsar. Baik, Lubuk Merbau ni letaknya kira-kira 13 km daripada Bandar Kuala ataupun Kuala Kangsar. Kalau orang sini panggil Kuala. Lebih kurang 8 km daripada Plaza Tol Plus Kuala Kangsar. Okey, sekarang kita nak gerak ke sanalah. Ya. Yeah. Okey, kita lihat keadaan kat sana nanti. Baik, sekarang kita melalui lebuh raya Kuala Kangsar Grade. Ya. Yeah. Okey, di depan sana, di sebelah kanan ke Kampung Tanah Merah dan di sebelah kiri ke Kampung Lubuk Merbau. Tapi kita jalan terus untuk menuju ke beberapa kampung dalam mukim Lubuk Merbau ni. Okey, inilah pemandangan sebahagian daripada Kampung Lubuk Merbau dan juga Kampung Empang Putus di dalam mukim Lubuk Merbau juga. Tempat saya berdiri ini ialah Kampung Empang Putus. Dan bukit tu dekat Jelapang. Nanti kita akan pergi sanalah. Lubuk Merbau ni dia dikelilingi oleh bukit-bukit lah. Kalau kita tengok di belakang saya ni pun bukit, depan pun bukit. Okey. Ini ialah Kampung Jelapang. Kampung Jelapang, Lubuk Merbau. Ini ialah sebahagian daripada sawah padi yang berada di dalam Kampung Jelapang ni. Sedang menguning. Baik, di sini ialah Kampung Rambung. Kalau bawa pancing bagus ni, spot bagus ni.
Kita masih lagi dalam Kampung Rambung. Sekarang ni kita menuju ke Kampung Labu Kubung, Lubuk Merbau. Okey, kita dah sampai ke Kampung Labu Kubung. Kampung ni antara kampung yang cantik lah. Cantik tempat ni. Siapa yang rasa-rasa nak tinggal suasana kampung kat sini, boleh sewa homestay kat sini. Nama dia Labu Kubung. Kita masih lagi di Kampung Labu Kubung. Sekarang ni saya berdiri di tengah-tengah sawah, tengah-tengah bendang Kampung Labu Kubung, Lubuk Merbau, dikelilingi oleh Bukit Bukau yang cantik. Sekarang ni kita nak menuju ke Kampung Lanih. Kita tengok pula kat Kampung Lanih apa dia. Di sebelah kanan saya ni ialah empangan sungai. Sungai, nama sungai ni Sungai Cempias. Empangan ni Empang Lanih. Orang sini panggil Empang Lanih untuk pengairan sawah-sawah di sekitar Kampung Lubuk Merbau hingga ke Kampung Beluru.
Okey, di Kampung Lanis ni ada satu tempat special lah, tempat perlahan yang special, menarik ya. Nanti kita boleh tengoklah, cakap pun tak guna, biar gambar yang berbicara. Okey, kita dah sampai ke Batu Hampar Lanis. Ni yang saya masukkan tadi, tempat yang special tu. Okey, mari kita tengok. Geram-geram di bahagian ini agak deras air dia dan agak tinggi.
Jadi agak tak sesuai lah kalau kita nak bawa anak-anak kecil mandi di kawasan yang ini. Nanti saya akan bawa anda semua ke satu tingkat ke atas lagi, di mana di kawasan tu agak lebih sesuai, lebih tenang aja dia daripada kawasan ini, lebih sesuai untuk kanak-kanak mandi. Di kawasan ni agak cetek air dia, tak begitu dalam dan air juga tak begitu deras. Jadi di sini adalah lebih sesuai kalau kita nak bawa anak-anak untuk mandi. Dengan keadaan air yang macam ni lah. Okey, lepas ni kita akan pergi setingkat lagi ke atas. Baik, kalau kita lihat di kawasan ni ada beberapa kolam, yang mana kawasan ini kolam-kolam dia agak dalam. Ini satu tingkat, kemudian dekat bawah sana ada satu lagi kolam yang lebih besar, yang dalam. Dekat sini saya rasa lebih sesuai lah untuk orang-orang dewasa untuk mandi. Kalau tak pandai berenang tak boleh, sebab kat dalam ni memang dalam lah air dia. Okay, sekarang kita naik sedikit ke atas lagi. Dekat sini ada beberapa kolam yang kecil lah, tetapi air dia agak deras. Boleh lah kalau nak mandi kat sini, tapi tak boleh ramai-ramai, sebab kawasan ke atas ni kolam dia tak begitu besar, tapi cantik. Cantik dan ada beberapa bahagian yang air dia pun tak begitu dalam, sesuai untuk kanak-kanak. Ni kawasan kanak-kanak main lah biasanya. Baik, jadi kalau anda semua ada kesempatan, ada kelapangan, anda stres kerja, nak tenangkan fikiran, sesuailah datang ke sini. Satu tempat yang tenang, damai, dengan suasana air terjun di kawasan ni. Sekian. Assalamualaikum.